Assalamualaikum. Hari ni kita ada sebiji Nissan Silphy ya. Nissan Silphy, skru tayar dia dah patah. Okey, customer datang sini untuk buka tayar, untuk buka skru tayar patah. Okey, kita tengok. Kita boleh nampak. Satu, dua, tiga, yang empat ni patah. Yang empat ni dah patah, nampak? Empat ni patah. Sekarang kita buka dekat line automotive engineering work. Dia memang spesialis buka skru tayar patah. Kalau member ada skru tayar patah, boleh datang sini dekat line automotive engineering work. Sekarang kita tengok macam mana dia buka skru tu. Okay, yang ini dia bukan patah ya skru. Yang dalam belakang pun dia dah loose. Kita goyang spoke rim dia pun dah goyang. Try you goyang tu. Nampak? Walaupun dia boleh goyang tapi dia tak boleh tercabut lagi sebab dia dalam belakang tu dia dah rosak lah skru dia. Hari ni kita nak potong dia. Okay, sekarang ni kita proses nak potong skru. Dia potong memang tak akan merosakkan spoke rim lah. Kalau tak pandai, jangan tiru aksi ni. Sangat bahaya. Kita memang garanti tak akan rosak spoke rim. Sekarang ni kita nak potong skru lah. Kalau tak pandai, jangan tiru, spoke rim boleh rosak. Yang dia, LAN otomotif ni, dia memang kerja dia buat benda ni. Specialist potong skru. Okay, boleh? Buat. Okay, ni bukan silap mata lah. Dia kejap tadi, dah. Dah sampai 2 minit, dah siap. Jom kita tengok spoke rim. Memang garanti tak rosak. Garanti tak rosak ah. Okey tu. Ni skru lama dia. Cuci dia tu. Ni skru tu yang rosak tadi. Kita dah buka. Sekarang kita tengok ah. Rim dia, nampak? Memang tak rosak ah. Tak ada bekas rosak. Buat pun cepat. Kalau ada spoke rim rosak, skru tayar putus, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Hasil kerja memang terbaik. Ni skru tayar yang tadi yang patah tadi. Yang patah tadi dah potong. Ini skru yang baru, kita akan ganti balik. Yang baru ni, okey, yang patah kita buang. Buang, kita masuk yang baru. Cukup senang. Kalau ada skru patah, jangan takut. Telefon je nombor 017-348-7006. Dia boleh buat dekat LAN Automotive Engineering Work. Dia boleh buat skru patah, skru tayar longgar. Semua boleh. Ni dia punya alamat. Dah siap dah. Sekejap ya kita pasang. Okay, dah tak longgar dah. Skru dah ganti baru lah, nampak? 1, 2, 3, 4. Yang tengah menonton, harap boleh tekan button subscribe dan share. Moga bila ada skru patah, orang tahu terus boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Mungkin ramai lagi tak tahu dekat mana boleh buat. Ni skru tayar tadi patah. Sekarang kita dah ada 1, 2, 3, 4. Alhamdulillah dah siap dah. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Tengok spoke rim dia, memang tak ada rosak ah. Cap pun tak rosak, memang cantik. Memang terbaiklah kerja dia dekat mana? Dekat ni, LAN Automotive Engineering Work. Okay, sini.
Kalau ada skru tayar patah, skru rosak, skru longgar, jangan lupa nama dia ni. Share lagi. Alhamdulillah, Nissan Sylphy ni dah siap. Owner pun dah nak balik. Kalau ada skru patah, boleh call LAN Automotive Engineering Work. Skru pun dah siap, dah buka. Owner pun dah nak balik. Kalau ada skru patah, jangan takut. Datang ya dekat LAN Automotive Engineering Work. Skru tayar patah dalam, spok rim rosak, spok rim bocor, apa-apa berkaitan kereta, boleh call LAN Automotive Engineering Work.